Assalamualaikum semua. Baik, hari ini kita akan belajar jenis-jenis ayat. Okey. Seperti yang kamu sedia maklum dalam tata bahasa, kita bagikan kepada dua, morfologi dan sintaksis. Okey, untuk jenis-jenis ayat ini dalam kategori sintaksis iaitu kita belajar tentang ayat. Okey. Dalam ayat ini ada beberapa aspek yang kamu kena faham, iaitu jenis-jenis ayat, ragam ayat dan orang um, kata ayat sama maksud, banyak-banyak ha, lagi berkaitan dengan ayat. Okey, untuk hari ini kita fokus kepada jenis-jenis ayat. Okey, untuk jenis-jenis ayat ini kamu perlu kuasai empat jenis. Ayat untuk kita bezakan. Okey, pertama ialah ayat penyata, kedua ayat tanya, ketiga ayat perintah dan keempat ayat seruan. Okey, untuk ayat penyata ialah kita memberitahu, kita menyatakan untuk sesuatu perkara. Contoh, saya dan keluarga pernah bercuti di Australia. Okey, maksudnya di sini kamu memberitahu orang lain yang kamu dan keluarga kamu pernah bercuti di Australia. Okey, yang kedua, Zihah sedang tidur di biliknya. Ah ha, maksudnya kita menceritakan bahawa yang Zihah ini sedang berada di biliknya, sedang tidur. Ah ha, itu maksudnya kita memberitahu. Okey, jelas setakat ini untuk ayat penyata. Seterusnya ayat seruat. Okey, ayat seruan ni kita nak menggambarkan sesuatu dalam perasaan kita. Contoh perasaan takut ke, marah ke, terkejut ke, gembira ke. Ha, baik, untuk ayat seruan kita perlu menggunakan kata seru yang dihaskan untuk menggambarkan sesuatu ke, keadaan. Dan pada akhir ayat seruan tersebut perlu diletakkan tanda seru. Macam cikgu tulis contoh di sini, aduh cikgu guna kata seru. Lepas tu cikgu koma, cikgu buat ayat untuk menggambarkan uh, maksud yang kamu aduh tadi dan juga di hujung dia adalah ay, uh, tanda seru. Okey, contoh di sini, wah macam kita nak gambarkan perasaan uh, terkejut bukan terkejut maksud saya macam kita puji cantik tu ha wah cantiknya rumah kamu wah ha, indahnya pemandangan macam tu aduh tu untuk kita rasa sakit aduh sakitnya kepala saya aduh sakitnya perut saya macam tu untuk sakit ah ha, cheese untuk marah cheese kamu ke yang ambil apa macam marah untuk sesuatu cheese kamu buat perkara ini kepada saya macam tu Amboi untuk puji lebih kurang wah, aduhai kamu tolong jangan confused, aduhai dengan aduh berbeza, aduhai untuk menggambarkan mengeluh, uh, aduh untuk menggambarkan sakit. Nah kalau kita nak beri sesuatu baik, jelas. Seterusnya ayat tanya, ayat tanya ni untuk kita menyoal, uh, kita untuk memastikan uh, sesuatu persoalan kita menggunakan Kata soal yang tertentu. Contoh, untuk uh, mengetahui perkara, kita tanya apa. Untuk mengetahui masa bila. Untuk mengetahui orang siapa. Untuk mengetahui sebab dan alasan mengapa. Dan untuk mengetahui cara bagaimana. Dan ayat tanya seperti, ayat suruhan tadi memerlukan tanda tanya pada bahagian belakang ayat. Okey, jelas? Seterusnya untuk membuat ayat tanya kita boleh menyoal tanpa kata tanya atau dengan kata tanya. Okey, untuk dengan kata tanya kita guna apakah yang sedang kamu lakukan. Untuk sini kamu tengok. Apakah cikgu letak kah praktikal kah pada ayat so, ayat tanya yang menggunakan kata tanya pada hadapan ayat. Tapi bila cikgu bertanya tanpa kata tanya menggunakan kata tanya di belakang, tak me, tak perlu diletakkan partikel kah. Yang datang ke rumah kamu itu siapa? Tak boleh, tak perlu tulis yang datang ke rumah itu siapakah? Okey, jelas? Maksudnya kamu boleh bezakan menyoal dengan kata tanya di hadapan dan menyoal kata, dengan kata tanya di bahagian belakang. Okey. Dan kita juga boleh membina ayat tanya tanpa menggunakan kata tanya. Okey, bila dalam bentuk penulisan kita menyoal, kita uh, suka nak gambarkan melalui intonasi. Jadi kita perlu letak tanda soal baru orang tahu oh itu kita bertanya. Contoh cikgu buat ayat, sudah makan ke belum? Ha, jadi kita letak tanda soal maksudnya bila orang baca ayat ni orang tahu oh kita bertanya. Kita orang itu sudah makan ke belum? Orang itu jawab ya saya sudah makan. Kalau kita tak letak tanda soal, ha, orang tu teragak-agak eh tanya ke apa ke? Ha, jadi maksudnya macam tu. Okey, tapi bila dalam bentuk lisan, penyoalan-penyoalan kita kita boleh gunakan secara intonasi. Sebab kita tak boleh kata sudah makan ke belum tanda soal. Ah, ha, nanti orang kata eh apa hai pula. Jadi kita gunakan secara intonasi, sudah makan ke belum. Sudah dia sudah pergi ke sekolah, ha, macam tu. Okey. Seterusnya untuk ayat perintah Okey, untuk ayat perintah ni kita nak minta seseorang melakukan sesuatu. Okey, jadi secara kita nak menyuruh ni perlulah dengan menggunakan kata-kata yang tidak menyinggung perasaan orang. Ha, supaya orang yang disuruh tu tak rasa eh kejamlah orang ni ha, macam tu. Jadi, untuk melembutkan permintaan kita, kita boleh letakkan Practical lah Haa Macam kita kata apa Tolonglah buang sampah Jemputlah masuk ke rumah saya Haa macam tu Okey Untuk ayat perintah Ada empat jenis Satu untuk suruhan Dua untuk permintaan Tiga untuk larangan Dan empat untuk silaan Untuk suruhan Kita hendak menyuruh contoh Haa kita kata apa? Mandi cepat macam ibu kita suruh. Ha, buat kerja sekolah sekarang macam tu. Okey. Baik kita tengok satu persatu. Okey. Contoh macam cikgu kata tadi. Ayat perintah yang pertama berbentuk suruhan. Contoh. Pergilah segera nanti terlambat. Buatlah kerja sekolah yang guru bagi. Ha, ini suruhan. Kita buat uh, suruhan tanpa Uh, menggunakan kata-kata khas Kita buat ayat biasa saja Tapi orang faham Itu adalah suruhan Okey Ayat perintah yang kedua Ialah permintaan Iaitu kita minta seseorang melakukan sesuatu Contoh cikgu kata Tolong buang sampah Minta kamu semua bertenang ha, Itu permintaan apa yang kita nak orang lakukan Yang seterusnya Ialah larangan Ha, ini pun perintah juga tapi bukan menyuruh buat sesuatu tapi melarang daripada melakukan sesuatu. Contoh jangan buang sampah di situ. Usahlah menangis. Jadi bila kita faham benda ni orang akan tahu. Ah benda tu tak boleh dibuat. Ah ha. jadi tadi yang macam uh, larangan, permintaan, kamu perasan tak ada perkataan khas Contoh kalau macam permintaan tadi Tolong minta Tapi kalau macam suruhan tadi Tak ada perkataan khas Okey jadi kita faham di situ Macam tu juga larangan ada perkataan khas Jangan usah Okey kita tengok yang terakhir Silaan Okey silaan ni lebih kepada Macam kita nak minta secara Lembut ha, Sila masuk Sila makan. Jadi macam cikgu cakap awal tadi, nak letak pati kekah atau tidak, tak ada masalah. Kalau nak bagi lembutkan lagi ayat kita, letaklah, silalah makan kuih-kuih ini ataupun jemput masuk ke dalam rumah saya. Okey, itulah antara jenis-jenis ayat yang perlu kamu kuasai. Okey, selepas mendengar penerangan ini, saya nak kamu jawab soalan latihan dalam modul Bahasa Melayu yang cikgu berikan itu. Okey, sekian. Assalamualaikum. Terima kasih.